Satu Malaysia. Dato' Sri Tiong King Singh berazam akan terus mempertahankan Parti Demokratik Progresif Rakyat SPDP untuk memperjuangkan kepentingan rakyat walaupun parti tersebut kini berdepan krisis peletakan jawatan bekas presidennya. Malah keutamaan untuk membantu rakyat khususnya dalam kalangan masyarakat berbilang kaum, lebih-lebih lagi kaum Bumi Putra menjadi tonggak perjuangan kepimpinan parti SPDP. Pemangku Presiden SPDP itu berkata demikian ketika berucap di hadapan lebih 3,000 ahli dan penyokong parti yang datang dari seluruh negeri Sarawak dalam majlis malam perpaduan SPDP di Bintulu malam tadi. Ujarnya lagi, krisis yang melanda SPDP ekoran perletakan jawatan Presiden parti itu Tan Sri William Mawan Ekum 15 Mei lalu tidak akan mematahkan semangat ahli majlis tertinggi parti meneruskan agenda perjuangan SPDP. Beliau mengingatkan pemimpin-pemimpin parti SPDP di peringkat tertinggi mahupun di peringkat akar undi agar terus mempertahankan kepentingan rakyat. Kalau kita mau cari pemimpin, mesti mau berani berdepan, bertanggungjawab, pertahankan rakyat punya kepentingan, bukan saja jaga kita punya kepentingan sendiri. Semalam, Majlis Tertinggi SPDP telah mengadakan mesyuarat khas di Pejabat SPDP Bintulu serta sebulat suara melantik Dato' Sri Tiong sebagai pemangku Presiden SPDP. Setakat ini, 27 orang ahli Majlis Tertinggi masih kekal bersama SPDP termasuk Ahli Parlimen Mas Gading, Antonio Nogay Gumbek dan Ahli Parlimen Baram, Anyingau.